Pelacur di rotan, pelanggannya tak berdosa kah? Tahniah Mahkamah Tinggi Syariah Terengganu. Seorang janda yang juga dikenali sebagai pelacur otai menjadi individu keempat di negeri itu yang dijatuhi hukuman sebatan syariah oleh Mahkamah Tinggi Syariah Terengganu di Kuala Terengganu selepas mengaku salah atas pertuduhan persediaan melacurkan diri. Hakim Syari Kamal Ruazmi Ismail ketika membacakan pahakimannya, memerintahkan wanita berusia 45 tahun berkenaan disebat sebanyak empat kali dan menjalani pemulihan selama enam bulan di Pusat Perlindungan Wanita Baitul Ehsan, Sabak Bernam Selangor bermula hari ini. Beliau turut memerintahkan hukuman sebatan itu dijalankan di Penjara Wanita Kajang, Selangor dan dilaksanakan Jabatan Penjara Malaysia selepas tempoh 14 hari sekiranya tiada rayuan dikemukakan oleh wanita berkenaan. Kamal Ruazmi mengenakan hukuman tambahan untuk menjalani pemulihan di Pusat Perlindungan Terbabit Mengikut seksyen 68 Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah Takzir Terengganu 2001. Wanita tersebut didakwa mengikut seksyen 25 Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah Takzir Terengganu 2001 kerana perbuatan sebagai persediaan untuk melacurkan diri. Mengikut pertuduhan, tertuduh ditahan dalam serbuan di resort di Bandar Kuala Terengganu bersama seorang lelaki dipercayai pelanggannya kira-kira 11 malam pada 19 September lalu. Sebelum itu, seorang wanita juga janda berdepan hukuman sebatan rotan enam kali selepas mengaku bersalah di atas kesalahan cuba menawar hikmat seks di sebuah hotel di Terengganu. Menurut pendakwaan, Pasukan Penguatkuasaan Jabatan Hal Ehwal Agama Terengganu, Jehiat, mengesan seorang wanita sedang menawarkan khidmat seks kepada seorang lelaki di sebuah bilik hotel pada kira-kira pukul 11.45 malam pada 17 September lalu. Wanita tersebut didakwa di bawah seksyen 25 Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah Takzir 2001 dan berdepan hukuman penjara tidak melebihi 3 tahun atau denda tidak melebihi RM5000 atau 6 sebatan rotan atau mana-mana kombinasi hukuman itu. Nampak apa yang pelik kepada dua kes itu? Kedua mereka adalah janda. Menyedihkan bukan? Mengapa mereka sanggup menjual diri hanya semata-mata ingin menyambung kehidupan? Sudut ini harus dikaji dan diteliti oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, Majlis Agama Islam Negeri dan Jabatan Agama Islam Negeri. Adakah wujud kelemahan sistemik sehingga tiada tindakan apabila bekas suami mengabaikan anaknya setelah bercerai? Bagaimanapun, kisah anak diabaikan bapa setelah berlaku perceraian bukan perkara yang pelik. Namun yang pelik ialah dalam kedua-dua kes disebut, wujud pelanggan lelaki. Tetapi ke mana perginya pelanggan itu? Kenapa tidak didakwa dan dihukum sekali? Adakah mereka tidak berdosa setelah melanggan pelacur? Ingat, tiada penawaran kalau tiada permintaan. Jom Channel mohon pihak penguasa Jehiat menjelaskan apakah prosedur operasi standard atau SOP yang dijalankan oleh mereka kerana setelah dua kes, hanya wanita sahaja yang dihukum. Jika Jehiat tidak menjelaskannya, Islam akan dilihat hanya menghukum wanita yang memberi perkhidmatan seks bukan lelaki yang melanggarnya Eh! Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.